Assalamualaikum. Salam sejahtera dan salam PPD Hilir Perak sentiasa cemerlang. Alhamdulillah bersyukur kita kerana pada malam ini dapat kita bersama-sama menyaksikan siaran langsung secara live di Facebook dan juga di YouTube PPD Hilir Perak untuk satu webinar santai selama satu jam bersama-sama dengan saya, moderator anda Siti Syardia Adina binti Muhammad. Baiklah penonton-penonton di -penonton rumah, seperti yang kita sedia maklum, negara kita bahkan seluruh dunia masih lagi berdepan dengan pandemik COVID-19 dan di negara kita saja sekarang ini masih dalam fasa PKP di mana sekolah ditutup kecuali untuk kelas-kelas peperiksaan. Jadi PDPC di sekolah digantikan dengan PDPR di rumah. Dan apabila kita bercakap tentang PDPR, ada lebihnya namun banyak juga kekangannya. Saya faham yang itu. Dan kita sebagai warga pendidik, sudah semestinya terpaksa mencari inisiatif lain untuk uh, memberikan PDPR yang menarik kepada murid-murid kita. Daripada yang tak reti nak gunakan uh, gadget ataupun komputer, terpaksa menjadi lebih kreatif dan IT savvy demi untuk memberikan PDPR yang menarik kepada murid-murid kita. Dan salah satu platform yang sangat popular untuk kita memuat naik kita punya PDPR ni adalah YouTube. Tapi tahu tak tuan-tuan dan puan-puan, di YouTube terdapat satu komuniti yang dipanggil sebagai Cikgu Tube. Cikgu Tube? Cikgu apa tu koma oi? Teman pun idak lah tahu sangat. Okey, disebabkan oleh itulah pada malam ini saya telah menjemput empat orang panel yang sangat arif yang akan berkongsi dengan kita tentang apakah itu Cikgu Tube dan mungkin ada banyak input yang sangat berguna kepada kita semua. Namun sebelum itu, sebelum saya perkenalkan siapalah panel-panel saya, saya uh, suka untuk saya mengingatkan kepada penonton di rumah untuk setia bersama saya selama satu jam dan uh, pada penghujung uh, siaran langsung ini tuan-tuan dan puan-puan bolehlah mengisi SPL KPM untuk mendapatkan dua jam credit hour. Okey, um, tuan-tuan dan rumah, tuan-tuan uh, dan puan-puan yang berada di rumah tanpa membuang masa lagi, mari saya perkenalkan dengan panel saya yang pertama iaitu Ah inilah dia Cikgu Romiza Amir bin Rosdi dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sultan Abdullah. Assalamualaikum Cikgu Romi. Waalaikumsalam. Ya alhamdulillah. Nampak macam ustaz ya malam ni Cikgu Romi. Ya. Saya cita-cita saya memang nak jadi ustaz tapi jadi alhamdulillah. Okey, Cikgu Romi ni uh, untuk makluman semua adalah merupakan guru inovatif kebangsaan yang sangat aktif dalam penghasilan video-video uh, YouTube. Okey, sebelum saya masuk kepada soalan pertama, saya nak tanya dulu Cikgu Cikgu Romi ni, tahu tak ada yeah, berapa yeah. ramai subscribers Cikgu Romi dekat YouTube? Ya. Okay boleh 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 ada boleh tengok ke atau uh, so teka je. Tak ada talent hayat ya. Uh, okay. <laughs> okay, saya tahu ada dulu channel. Tak? Channel okay. tahu tahu tahu. Saya baru okay. je lepas tengok petang tadi. Okey, yang pertama a uh, Cikgu Romi LKJ untuk grafik komunikasi teknikal dan lukisan kejuruteraan lebih kurang ada 10000 subscriber. Okey, betul. Ini mm. yang tengah top sekarang adalah a uh, Cikgu Romi Matematik dengan uh, subscriber sebanyak lebih kurang lima lima puluh lapan plus-plus lah Ha lima puluh lapan. Oh Saya okay. pun cek juga aa uh, video yeah. yang dihasilkan oleh Cikgu Romi adalah dua empat ribu bukan main ah. banyak lagi oh, kalah dah retis lame. ni Dah lama hmm. buat Cik eh, banyak lah. <laughs> okey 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 lah saya rasa teruskan kepada soalan utamalah ya Okay Aa, saya boleh. nak lah kepada Cikgu Romi ni uh, sesuai dengan tajuk kita, Cikgu Tiw mm -hmm. apa benda tu komoi uh, Boleh tak Cikgu Romi ceritakan sedikit tentang apakah itu Cikgu Tiw uh, ataupun mm -hmm. boleh ceritakan tentang uh, idea asal dan juga sejarah Cikgu Tiw ini sendiri Silakan. Okay um, Cikgu Tiw, uh, ramai dah tahu tapi lagi ramai yang tak tahu. Haa ah, itu ceritanya. Betul? Okay uh, sejarah penubuhan cikgu tube uh, bermula pada tahun lebih kurang pada tahun berapa eh nanti jap saya cek dulu ah uh, ah pada tahun uh, 2018 tak silap waktu tu uh -huh. uh, mantan perdana menteri Dr Mahathir telah melawat ke Jepun dalam lawatan tu dia ada tengok satu uh, rakaman video pengajaran uh, di Jepun Uh, dalam masa yang sama dia pergi, dia balik ke Malaysia dan dia bagi tahu kementerian ada tak cikgu-cikgu uh, kat Malaysia ni yang buat okey yang praktikan uh, pengajaran uh, rakaman pengajaran dan pembelajaran tu okey lepas itu uh, mantan kita punya KPPM Dr Amin Senin telah buat satu mesyuarat uh, dalam mesyuarat tu saya dijemput uh, beberapa orang rakan pun dijemput dalam mesyuarat tu dibagi tahu Uh, mm -hmm. Cikgu Romi Sekarang Cikgu Romi buat video Tapi tak ramai orang yang macam Cikgu Romi kat Malaysia ni yang buat video ni Jadi saya nak Cikgu Romi Hasil boleh tak dapatkan 10 orang yang rupa Cikgu Romi Atau lebih uh, Waktu tu uh, BSTP telah diberi tugas uh, Untuk membentuk satu komuniti uh, Guru-guru yang Menghasilkan uh, video ini uh, Asalnya Uh, kami bertiga waktu tu tak ada nama pun tak terfikir pun mm -hmm. cuma uh, BSTP uh, bahagian sumber teknologi uh, bahagian sumber dan teknologi pendidikan bagi tahu okey kita nak bentuk cikgu-cikgu yang buat video okey waktu tu saya carilah cari-cari-cari mm -hmm. cari. kebanyakan video di YouTube ni uh, yang hasilkan video Allahumma salli alaihi Muhammad uh, pendidikan ni banyaknya pusat tuition ya pusat tuition. Oh pusat tuition. Jadi okay. mm -hmm. nak cari cikgu ni aduh jenuh jugalah. Ha uh, kami asalnya mulanya bertiga. Uh, teman a uh, cikgu Hailmi dan juga cikgu Razif. Uh, kami bermesyuarat di BSTP untuk buat bengkel yang pertama untuk cari cikgu-cikgu di Malaysia ni untuk bengkel yang pertama melatih guru-guru untuk hasilkan video. Ah ha, itu serba sikit sejarah lah. Orang nak kalau nak tahu ha. ah nak tahu tu, nak tahu sebab apa nama cikgu Tube tu pun uh, hasil daripada ha. bengkel yang Uh, pertama tu sebab nak fikir apa nama kumpulan kita nak bagi ni ya ah itu nantilah hmm. saya cerita sebabnya okay, kalau okay, okay. sekarang nanti ada orang bangkang dia belum masuk lagi <laughs> <laughs> Okay, jadi caranya uh, selain daripada bengkel ada tak cara lain a uh, cikgu Romi mengajar apa tu cikgu-cikgu cikgu-cikgu YouTube cikgu, cikgu yang lain Okay sebenarnya a uh, dalam uh, penghasilan video ni Video ni dia lebih kepada kemahiran dan teknikal Dia yang hmm. lebih baik adalah muka Dan kita praktikkan benda tu Tapi uh, uh, Cikgu tube sempat uh, Buat bengkel bersemuka tu Asalnya ada tiga Satu di Perak yang pertama Yang kedua hmm. di Johor Okey di Johor bersama dengan SSTP Johor Dan yang ke eh, Yang terakhir sebelum PKP tahun lepas ada sebelum PKP yang uh, tak boleh keluar tu uh, mm -hmm. kita buat di Terengganu so kita baru ada tiga wow, jauh. dalam perancangan tu sebenarnya dalam perancangan tu uh, dia setiap uh, dalam setahun kita nak cadangnya nak buat enam bengkel sebenarnya enam bengkel untuk asyik tapi tak ada masalah uh, kebanyakan mm -hmm. uh, ramai di antara cikgu tube-cikgu tube ni belajar kadang-kadang private message kita ajar bimbing secara macam tu lah secara personal kebanyakannya secara personal lah macam tu sebab tak boleh nak jumpa lah kan ha. disebabkan kekangan kita sekarang ni dalam tempoh PKP contoh ha, macam, macam saya? ah ha, macam saya nak ajar Syah kan okey Syah sekarang saya nak ajar Syah uh, sambung uh, dua monitor ha, macam mana nak ngajar ha, macam nanti? mana gayanya tu ha, ni dia ni belakang dua depan monitor, Ni ada wayar ha, Susah ha, Dia sebenarnya Susah lah ha, Okey-okey yang itulah kena ha, busa tukar. muka. Ya. Ha. Okey, uh, Cikgu Romi, boleh tak ya, yeah. Cikgu Romi perkenalkan uh, ahli jawatankuasa ke AJK uh, admin lah kiranya dalam Cikgu Tube ni? Okey, uh, dalam Cikgu Tube Uh, jawatan kuasa cikgu Tube ni dia bukan macam uh, jawatan kuasa kelab komputer sekolah. Uh, dia ada pengerusi, naik pengerusi kan. Uh, dia ha, lain sikit. Masa nak uh, menubuhkan jawatan kuasa, jap saya tunjuk. Ha, ini kalau tengok dekat skrin studio saya ni, nampak ni ada skrin sebelah ni. Uh, tak nampak memang tak apa, -apa okay. nah, uh, uh, nampak lah. Uh, okay, kita ada tengok tu. Uh, lebih kurang macam tu lah. Okay, kita tak ada uh, pengerusi naik, pengerusi benda hari. Kita nak cipta satu kelainan yang uh, kita panggil dia sebagai chip. Ha kan kalau Alibaba bujang lapuk. Ai ai chip. Lebih kurang gitu. Ha. guna chip mana ni? Uh, chip tu maksudnya cikgu inspirasi pendidikan lah. Kita ada dua orang oh, cik um. master kat atas. Uh, uh -huh. Saya dan juga Helmi. Uh, ha, kami ni lain-lain bidang lah. Dia ada lain-lain kepakaran dan uh, sering uh, berselisih pendapat lah kan uh, Tapi adum, uh, adum dia adum dia lagi, ah, kalau gaduh lagi ni Kalau jumpa tu dia tak pernah yang uh, ni lah Tapi hasilnya adalah kita nak <laughs> menghasilkan yang terbaik ya, Dia uh, Helmi ada cara Helmi saya ada cara saya Penghasilan video saya pun berbeza dengan cikgu Helmi Tapi dengan perbezaan itulah kami dapat berbaik dan bersatu Demi meningkatkan pendidikan negara. Ha lebih kurang gitu. sebangai cikgu. kalau penonton nak tahu lebih lanjut kan dekat mana boleh penonton Kalau nak tahu dengan lebih lanjut siapa chip-chip dia? Kita ada chip Marshall, Shohaila, kita ada chip Todd. Orang Todd tu apa? Training of teacher. kita ada chip data. Semua boleh tengok di www.checkyoutube.net ya yeah, checkgootube.net bukan checkgootube.com nanti ke lain piginya checkgootube.net ya ah itu okey yeah, dari yeah. sini boleh uh, lah penonton dapat uh, input ataupun maklumat lebih hmm. lanjut tentang checkgootube ya yeah. ya yeah, ada banyak ada kat sini pun kita ada banyaklah data sini kita ada senarai cikgu-cikgu channel-channel cikgu, uh, checkgootube -channel uh, yang lain kita ada bahan PDPC uh, ada, ada semua di sini di checkgootube.net boleh dirujuk di sinilah Okey. Baiklah. Uh, terima kasih pada Cikgu Romi. Uh, sekarang ni saya nak beralih kepada panel kita yang kedua. Yang tadi Cikgu Romi banyak sebut namanya tu kan. Uh, mari saya perkenalkan. Kita punya panel yang kedua adalah Cikgu Halmi. Cikgu Halmi ni merupakan guru cemerlang sains dari SMK Jerlun, Kedah. Dan beliau juga merupakan uh, top 50 global teacher prize. Rasanya ramai dah kenal dengan Cikgu Helmi ni. Hmm. Ah okay, eh, Cikgu uh, Helmi. Uh, ah, yeah. Syah. Dia ada satu yeah. gelaran baru. Dia ada satu gelaran baru. Saya gelarkan okay, apa dia. Tu? Ah, semua satu Malaysia tak tahu ni. Uh. Helmi adalah penghulu segala ikon pendidikan di Malaysia. Semua ikon dia ada. <laughs> penghulu segala ikon. Belampau. Okey, Okey, <laughs> okay, Cikgu Helmi. Apa khabar? Ya, yeah, saya. Sehat? Okey. Terima kasih Jad. Lah kerana dapat meluangkan masa bersama-sama dengan kami pada malam ni untuk menjawab banyak soalan saya nak tanya sebenarnya. Okey, uh, okay. Cikgu Hamid, uh, apakah pandangan Cikgu Hamid tentang PDPR yang dijalankan oleh guru-guru uh, dalam tempoh pandemik COVID-19? Okey, terima kasih Cikgu Syardia. Uh, yang pertama sekali saya nak ucap terima kasihlah kepada PPD Hilir Perak lah yang sudi jemput saya jadi sebahagian daripada panel malam ni saya rasa satu usaha yang baik lah dalam keadaan kita nak menyokong guru-guru kan sebab mm. uh, kita tahu guru-guru sekarang ni macam tengah bergelut dengan isu PDPR ni juga semua orang ada cabaran masing-masing uh, tetapi kalau secara keseluruhan tu saya boleh cakap uh, pada kali yang pertama dulu tu, maksudnya PKP yang pertama tu kita lebih kepada Uh, nak menjalankan saja. Uh, lebih kurang macam tu lah. PDPR kita janji on saja. Uh, sebab hmm. tu orang kata apa? Uh, flexibility tu kita tekankan kan masa tu kan. Maksudnya you buatlah ikut mana janji benda tu on saja. Tapi saya rasa hmm. bila kita dah masuk ke tahun kedua ni saya rasa agak agak tidak adil lah untuk kita sendiri sebagai guru dan juga untuk anak murid kita terutamanya kita punya main client Uh, uh -huh. Yang mana man, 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 kalau kita Kekalkan apa yang kita buat je Pada tahun ni, uh, tahun lepas tu maksudnya Jadi uh -huh. pada saya, saya nampak Tahun kedua ni kita patut Fokus kepada Kualiti, uh, aspek kualiti PDPR tu, maknanya Betul-betul dalam PDPR yang kita Laksanakan tu uh, Dia ada tiga komponen yang selalu saya pegang lah. uh, Yang selalu saya pegang, iaitu Mesti ada komponen guru mengajar uh, Yang kedua, mesti ada Murid belajar dan satu lagi adalah aspek pentaksiran. Yang kita nak ukur balik kita punya tu kan. Jadi macam. Barulah kita nampak berstruktur kan. Dan nampak cantik benda tu. Supaya. Uh, tak, ada lagu, tak ada lagi kes aduan. Daripada guru ataupun uh, ibu bapa Yang dia cakap. Kadang-kadang uh, guru ni ada main forward saja kan. Forward video sahaja. Hmm. Adalah video pun bukan video sendiri buat. Kan? Uh, video cikgu Romi. Video cikgu. Uh, video cikgu-cikgu uh, cikgu cikgu lain kan. Jadi macam. Uh, kita, kita nak kita nak macam tadi kata Alia lebih kepada uh, aspek kualiti tulah kalau boleh kan insyaallah. Hmm. Mi mi dia dia takut <laughs> macam ni mi. Dia forward ya. video teman masa tingkatan satu forward video teman lepas tu masuk bersemuka Ayah apa sih cik lain cikgu <laughs> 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 <Yeah>. Dia Ada <jadi laughs> video lah ya, masa tu Kira-kira uh. uh, pada pandangan cikgu Hami untuk yang PKP yang terbaru ni adalah peningkatan dari segi guru-guru yes. menjalankan PDPA di rumah ya? Okay. Tuju, uh. Setuju tu setuju. Okey. Uh, cikgu Hamid sendiri banyak menghasilkan video-video PD, uh, PDPC ...dan PDPR mm -hmm. uh, di YouTube kan dalam saluran Cikgu mm -hmm. Tiup. Um, boleh tak saya nak tahu sikit lah uh, bagaimana dengan jenis-jenis video... ...yang dihasilkan oleh kumpulan Cikgu Tiup ni? Adakah mm -hmm. perlu ber, uh, berupa ilmiah? Perlu kita ikut satu-satu daripada buku teks? Ataupun Cikgu Tiup ni bebas untuk berkarya apa saja? Okay sebenarnya Cikgu Syadia dan juga penonton kita pada malam ni sebenarnya... Uh, pada peringkat awal tu pun, sebenarnya kita uh, orang kata apa, nak menentukan konsep tu macam mana, konsep video tu macam Cikgu Romi punya konsep, dia konsep dia macam lain konsep Cikgu Romi ni dia style, dia mengajar memang, memang macam kalau saya jadi murid pun kalau saya tengok video dia, saya rasa macam eh Cikgu ni tengah marah aku, Cikgu ni tengah ni kan, maksudnya uh, video dia memang video dia mengajar, dia rakamkan masa dia tengah mengajar kalau macam saya pula sebenarnya kecenderungan video saya ni adalah video aktiviti uh, sebab saya punya klien pada satu ketika dulu maksudnya uh, adalah guru-guru uh, guru-guru dia nak tengok macam mana aktiviti sains ni boleh dijalankan jadi saya uh, saya rekodkan aktiviti yang saya jalankan saya bukan mengajar saya tunjukkan macam mana saya jalankan sesuatu aktiviti tetapi bila uh, kita nak tubuhkan ataupun kita nak perkasakan cikgu tube ni kita tengok Sebenarnya komponen ataupun dia punya uh, aspek guru mengajar tu kena ada. Maksudnya uh, pengajaran tu, aspek pengajaran, konten tu. Bukannya, sebab aktiviti kita dah tak boleh buat kan sekarang ni kan. Kita dah tak boleh buat aktiviti, tak boleh jumpa murid. Tetapi kita boleh bagi konten tu. So saya pun sekarang ni sebenarnya saya sendiri pun bertukar kepada uh, video yang bentuk pengajaran sebab uh, nak bagi konten tu kepada Uh, anak murid kita kan uh, dan kita tak hadkan kepada kreativiti guru-guru mana yang bernaung di bawah cikgu tiup kita tak limit kan maknanya you nak buat video konsep macam mana pun tak ada masalah selagi benda tu adalah uh, benda bentuk pendidikan dan satu lagi adalah menyokong menyokong sebenarnya dasar ataupun program-program yang dijalankan kementerian. Contoh macam dia nak buat video pasal professional learning communities. Dia nak galakkan lagi guru-guru faham tentang PLC tu apa. So kita uh, kita benarkan saja tak ada masalah sebenarnya. Hmm. Okay. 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 Kira nah, okey. Kita panggil baby Sabukare Elize ya, Gromi. Ah, saya tambah kita. Ah. ah, saya nak uh, sailang sikit uh, moderator. So <laughs> <laughs> Apa to? Saya dah biasa nah. dah kena sailang dengan Cik Gromi ah, ni. <laughs> Cik Elmi ni dia buat video memang kreatif dia, punya perbuatan dia hasilkan video tu dia tak perlu ke alat canggih macam saya buat video setakat paling kain pelikat ambil roti dekat pokok oh. dia punya YouTube top kain pelikat je kain, kain, kain je ha, kalau dia buat betul-betul ya. -betul. Ha, okay, cikgu Romi memang dia nak gaya lebih ah, oh. dia buat video dia okey okey cikgu Baiklah, okay, terima kasih Encik Gahalmi. Oh, sebelum tu ada satu lagi soalan saya nak tanya Encik Gahalmi. Yeah. Saya tertarik tadi dengan uh, apa tu uh, cara Cikgu Helmi gunakan video-video uh, aktiviti semua tu Cuma dalam mm -hmm. tempoh PDPR ni Bagaimana Cikgu Helmi gunakan ataupun integrasikan video-video Cikgu Helmi Dalam PDPR harian seharian Okey, soalan tu cantik jugalah sebab kita ada ramai guru yang mungkin dia nak tahu kan macam mana mi, mi. Uh, Best, best practices untuk ya. Yeah. Mi, ha mesti nak cakap soalan tu cantik secantik orangnya kan. Cia cia cia. Ah, <laughs> cia, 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 cia. <laughs> Okey, teruskan. Dia, dia macam aku. dia Ayah. macam tiba jangan tapi tak apalah. <laughs> Okey, teruskan. Wei, <laughs> <Okay>, jangan jangan <laughs> kacau lari fokus, lari fokus. Okey. <laughs> teruskan um, Sebenarnya untuk uh, best practices ni <laughs> uh, Antara satu per perkara yang saya perasan lah Sebab uh, pada peringkat awal PKP pertama Memang saya buat uh, video YouTube Video tu panjang tau tak Jadi bila kita nak forward kepada anak murid Kadang-kadang video sampai lima Jangan kata 30 minit Sebenarnya video 15 minit pun pelajar kita dah rasa macam tak seronok nak tengok Sebab panjang Jadi uh, saya cuba buat video yang pendek Pendek Sampai last kali saya kata eh nak hantar pun dia orang cakap tak nak no. sebab dia kata link tu dah besar dia orang tak ada data lah internet. Sampai hmm. saya terfikir pergi ke satu lagi platform iaitu TikTok yang mana uh, hmm. size dia lebih pendek, uh, sorry size dia lebih kecil dan juga dia punya uh, duration tu tempo dia tu lebih pendek yang menyebabkan hmm. senang saya nak forward dalam group. Maknanya bila saya buat video tu dekat TikTok, kemudian saya akan download video dalam bentuk kecil tu kemudian saya hantar dalam group WhatsApp. So bila saya tengok macam mana saya nak bagi cantikkan lagi dia punya tu sebab video TikTok ni dia pendek dia satu minit saja kan. Jadi hmm. uh, saya buat um, uh, saya buat video TikTok juga sebagai macam teaser lah. macam trailer tak tak? Macam trailer kepada ya, apa benar benda benar yang, benar yang benar nak belajar. Lepas tu saya akan sertakan dengan video dekat YouTube. Sebab tu saya sekarang ni saya ada buat dua dua video yang uh, dua video lah saya akan sediakan bahan di TikTok dan saya akan sediakan di uh, YouTube. So dia macam melengkapi. Uh, so aspek uh, video TikTok dan video uh, video YouTube tu adalah untuk uh, pengajaran guru tadi macam saya kata tadi kan saya dah sebut uh, tentang tiga perkara tu kan. Okay, uh, so kat situ adalah uh, melibatkan pengajaran guru lah. Uh, kemudian uh, aspek murid belajar tu uh, apa dia buat? Okay, aspek murid belajar tu uh, mungkin selepas dia tonton video tu saya akan minta dia menulis. Satu laporan eksperimen ke ataupun saya minta dia tulis uh, Dia buat peta minda ke maksudnya ada berlaku pembelajaran murid kat situ Dan seterusnya dia orang kena hantar kat saya untuk saya buat pentaksiran So kita evaluate dia lah uh, itu satu uh, perkongsian lah macam mana saya gunakan video tu Kira TikTok ni sebenarnya bukanlah sekadar satu aplikasi untuk orang menari ke apa Tapi kita boleh <laughs> uh, pelbagaikan lagi Ah, Encik guru ni saya tahu memang dia ada menari <laughs> dekat TikTok. Tapi kita kena ubahlah mentaliti orang yang memandang TikTok ni sebagai satu apps yang tak berapa nak elok kan. Cuma terpulang pada kita macam mana nak mempelbagaikan uh, platform tersebut. Cikgu Syadia, cikgu Syadia, sebenarnya sekarang ni kita dah ada gerakan yang kita bawa guru-guru untuk macam uh, nak nak pergi mensuci murnikanlah konten-konten di TikTok tu. So kita dah sebenarnya kita bawa kita memang ada bengkel dah beberapa kali lah bengkel tentang TikTok dengan TikTok Malaysia sendiri yang mana kita mm -hmm. nak bawa ramai cikgu-cikgu kita supaya biarkan lebih banyak konten pendidikan lah kat situ. Mm -hmm. Okey. Terima kasih Cikgu atas perkongsian sebentar tadi. Okey, seterusnya saya nak perkenalkan panel yang ketiga pada malam ini. Orangnya tak asing lagi dengan saya. So saya dah kenal lama daripada sekolah rendah lagi. Okey, inilah dia Cikgu Afifi dari uh, Sekolah Kebangsaan Kampung Bahagia. Hai. Hai. Assalamualaikum. Selamat malam. Saya Syadiah, Cikgu Afifi. Okay. Alright. Okey, uh, saya teruskanlah dengan soalan ya. Okey, baik. Uh, apakah perbezaan antara Cikgu Tube dengan uh, kumpulan youtuber cikgu-cikgu yang lain. Apakah keistimewaan ataupun adakah ada kelebihan daripada cikgu Tube ni sendiri? Okay uh, terima kasih first uh, cikgu Syalia eh sudi jemput saya eh. Lama saya tunggu kat backstage. Okay <laughs> Okay, Okey, uh, Actually uh, sekarang ni dia dah jadi trend. Uh, trend yang pernah dibawa oleh cikgu Romi pada 10 tahun yang lalu masa pada masa ketika itu dia seorang-seorang sekarang ni trend ni dah menjadi lebih uh, orang kata lebih famous sebab apa sebab kita tengok sekarang ni platform YouTube adalah platform yang paling stabil antara yang terstabil lah eh ha, di mana orang boleh tengok hari-hari sampai ke ada orang setengah tu dia beli TV tu khas untuk tengok YouTube je tak pakai dah Astro tak pakai dah apa Netflix uh, apa uh, TV3 TV2 tak tengok dah dia orang hanya tengok even uh, TV3 punya live pun sekarang ni dia dah buat dekat YouTube. So disebabkan itu uh, kumpulan uh, cikgu Tube ni kita menggalakkan cikgu-cikgu untuk membuat video dan pertamanya kita ambil nama cikgu Tube tu sendiri adalah berdasarkan platform YouTube tu. Jadi sebenarnya dalam kumpulan cikgu Tube ni juga dia bukan hanya kita nak menghasilkan video pembelajaran tau tapi lebih kepada komuniti dan juga di mana komuniti ini kita nak melatih lagi cikgu-cikgu untuk mahir dalam pelbagai bidang uh, pelbagai kemahiran pelbagai teknik untuk uh, membuat video menghasilkan video. Setengah tu kita tengok uh, ada pakai video tu buat kat YouTube, ada yang pakai handphone, ha, macam cikgu Helmi dulu Uh, dia dia terkenal dengan handphone kan uh, handphone sahaja dia pakai so kalau sekarang ni kita tengok um, apa banyak orang pakai komputer PC pakai powerpoint pakai canva pakai obs dan sebagainya jadi kita nak mewujudkan komuniti cikgu yang boleh buat semua ha uh, hmm. dia bukan hanya satu aja okey tahu pakai handphone saja kan okey ha okey afi nak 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 tanya saya sailang lagi uh, moderator Okey. <laughs> ada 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 di luar sana kan, ada terdengar kan, terdengar daripada media sosial kan. Ada kata, "Eh, kalau nak masuk cikgu tube ni kan, demo ni latih cikgu-cikgu yang hebat je." Ha, dia cover orang itu. Ha, cerita, cerita sikit Mika punya sejarah ke macam mana ke? Memang hebat ke atau dari zero ke macam mana? Okay, uh, hmm. itu sebenarnya satu tanggapan yang salah lah. Sebabnya cikgu tube ni, kita sebenarnya kita nak melatih cikgu daripada zero to hero. Uh, ha, okay, maksudnya cikgu tu even dia tak tahu apa, itu yang kita nak. Kita nakkan dia datang, bukanlah kita kata nak suruh menuntut dengan kita, tidak. Kita amat mengalu-alukan untuk kita share. Lagipun dalam cikgu tube ni pun bukan semuanya handal dalam semua bidang. Okay, contoh macam cikgu tube, dia mahir dalam OBS. Kalau cikgu Helmi, dia mungkin dia mahir dengan uh, handphone, uh, kind master dan sebagainya. Kita ada Ustaz Fauzi daripada Penang dengan daripada dengan Filmora-nya, Cikgu Fakri, Cikgu dan lain-lain lagi. Cikgu Aizuddin daripada Ustaz Abdullah kan. Jadi itu yang kita kata kita nak share supaya orang yang datang kat kita da, uh, melalui Cikgu Tube ini kita siapa yang nak kita tolong, kita bantu sehabis mungkin. Uh, tak ada istilah kata nak datang mesti tahu baru kita nak know kita nak bantu dengan ikhlas supaya kita dapat meramaikan lagi macam contoh cikgu Romi kita sekarang hmm. ni cikgu Romi seorang dekat Malaysia kita nak 10 orang cikgu Romi ha, contoh macam cikgu Syardia hebat petah berbicara kan kita nak 10 orang macam cikgu Syardia supaya esok PPD nak buat program tak payah cari ah uh, cikgu Syardia lagi kan ha, kita cari Anggol, orang promosi nampak okeylah okey ah cikgu Uh, Afifi ni uh, adalah seorang yang sangat aktif dalam membuat video-video uh, berkenaan dengan sains kan? Ada sains ah. kiut betul? Ha ah, betul. Okey. Saya teringinlah nak tanya, um, selepas buat video dan ditontonkan kepada murid-murid, bagaimana dengan feedback daripada murid-murid, ibu bapa dan juga mungkin pihak sekolah sendiri? Bagaimana mereka punya feedback? Okey baik uh, kalau tanya feedback saya uh, memulakan buat video PDPC ni sejak daripada tahun lepas kot. sebab saya terinspirasi salah satunya kita dengan cikgu Hailmi uh, dia memperkenalkan konsep konsep flip classroom di mana uh, konsep flip classroom ni saya rasa dia amat berkesan sebab kita menyediakan video uh, pada uh, sebelum kelas kita dan kita dapat menjimatkan masa masa kita uh, mengajar tu jadi Uh, bila saya tengok konsep tu saya cuba uh, untuk membuat dan saya dapatkan cik himan nasihat daripada cik Gromi dan sebagainya uh, dan uh, macam cikgu Helmi kata kita ada banyak style macam cikgu Hel cikgu Gromi dia kata dia bawa kelas dia dia marah-marah budak dia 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 tegur-tegur sama macam biasa kan macam saya pula bila saya tengok kebanyakan video saya buat style saya cuba untuk buat secara uh, agak uh, separa formal tapi menggunakan hmm. syllabus yang ada untuk cikgu sains uh, Dan Alhamdulillah setelah saya berjaya upload lebih kurang dalam 100 video sains setakat ni mengeliputi sekolah rendah uh, Komen yang saya dapat amat memberansangkan lah Maksudnya uh, ramai orang kata okey bagus, mudah faham dan sebagainya uh, Terutama daripada anak murid saya sendiri um, Maksudnya bila kita tunjuk video dan sebagainya buat latihan apa yang kita dapat balik latihan tu dia orang faham tanpa banyak bertanya maksudnya apa yang kita uh, buat tu mencapai matlamat. Ha uh, yang itu yang penting hmm. sebenarnya. Tengok murid kita bukannya kita tengok murid orang. Okey. Okey. Uh, terima kasih uh, Cikgu Fifi sebenarnya ada satu komen dekat sini dia tanya Assalamualaikum daripada Hamsiah Ben. Assalamualaikum nak tanyalah cikgu luar Perak boleh join daftar ke? Okey sebenarnya kalau ikutkan link kalau anda tengok dekat link dekat YouTube dan juga link dekat Facebook kita ada satu uh, Google Form uh, link Google Form Go, uh, cikgu -tube. apa tadi uh, kita dah pin kan dekat uh, itu itu sebenarnya memang untuk Hilir Perak sebenarnya tapi jika anda nak daftar boleh tak ada masalah anda isi saja borang tersebut dan kemudian uh, anda masukkan sekali nama sekolah, daerah dan juga negeri dan kami akan terus uh, channelkan anda kepada cip-cip negeri masing-masing supaya dia, mereka dapat mengambil tindakan yang uh, selanjutnya. Okay? Okay, okay. okay kiranya uh, selepas ini akan ada borang lah untuk uh, yang berminat untuk join Cikgu Tiup. Tapi Cikgu Vivi, yeah. ada yeah. tak sebarang um, yuran daftar ke yuran tahunan ke yang perlu dibayar kalau nak turut serta dengan Cikgu Tiup? Okey, baik. Uh, untuk Cikgu Tube ni sebenarnya percuma. Kita mewujudkan platform ini atas inisiatif tambahan. Maksudnya inisiatif kita sebagai cikgu untuk mewujudkan satu lagi uh, inisiatif tambahan untuk menarik minat ataupun kita memperbanyakkan kaedah untuk uh, belajar. Jadi sebenarnya platform yang diwujudkan oleh Cikgu Helmi, Cikgu Romi ni semuanya, semuanya percuma, tidak ada yuran. Yang yang penting kita nak kita ada orang kata apa cuma berdaftar bukan berdaftar macam mana isilah nama kita dapat tahu cikgu tu sekolah mana supaya kita dapat bimbing terus itu sahaja tiada yuran dan tiada sebagainya lah ah okey betul cikgu ni ya eh? kita tak ada yuran ya, ya. saya ini, nak apa? saya nak tambah sikitlah ah ha, saya Okey okay, hmm. sekarang ni eh, hari ni cikgu Fifi dia dapat satu tadi dia cerita kan dia cerita uh, orang suka semua. Saya uh, sebenarnya tak tipu sebab hari ni kalau tengok kalau tengok ha ah, tengok tu ayat dia. Ha ah, tengok dia, dia, dia sebut cikgu Afifi yang ajar sains tu. Saya suka salah oh. satu video cikgu Afifi. Sebab sambil dia scroll buku teks digital sambil dia buat penerangan seperti sama dalam kelas. Ah, ha, bukan dia hmm. cakap tanya. Ini Budak betul ke Cikgu Fifi yang reka-reka ni? Eh, hey, ini betul. Ha tengok ni Facebook ni nampak tu. Ha, oh, mana? Okay. ha, ha. ni bukan bukan ni ya. Budak share tanyalah Cikgu Fifi. Sebenarnya ha. bila kita dapat komen yang macam ni dia adalah satu komen yang membina supaya kita lebih bersemangat nak hasilkan video-video yang menarik, betul tak? Betul hmm. betul betul. Okey, ada satu lagi lah soalan saya nak tanya pada Cikgu Afifi ni. Oh Okey, oh. semenjak Cikgu Afifi uh, join eh uh, Cikgu Tube ni, sudah berapa banyak kemahiran ataupun teknik penghasilan video yang telah dipelajari dan berapa masa yang Cikgu Afifi ambil untuk siapkan satu video uh, dalam Cikgu Tube. Okey, uh, setakat ini saya yang besarnya uh, yang kita biasanya kita tahu Uh, kemahiran video ni yang paling besar yang kita banyak buat adalah menggunakan komputer dan menggunakan handphone lah itu yang paling utama tapi daripada segi kemahiran alhamdulillah nak kata saya pandai semua tidak tapi adalah lima ke enam kemahiran yang kita uh, yang saya dah belajar daripada cikgu Romi dan yang terbaru sekali TikTok lah cikgu Helmi ha ni sebelah ni ha, ha cikgu Helmi nak tanya dia, nak tanya Helmi ya. nak tanya Helmi kan Helmi dia buat TikTok punya video tu cantiknya dia guna handphone yang macam mana teman tak boleh lah guna handphone terkecil sangat. Ada ada suggestion ke mi? Oh dia eh. hang dah. Dengar ke okay, tak? Cikgu Azmi? Ni. Saya yang masih ni? di sana. Oh, okay. Dia hang kot. Ah, tapi itulah. Yeah. Oh uh, kemain okay, uh, ke yang, yang terbaru sekali platform TikTok. Saya pun baru mencuba. Ah uh, jadi nak kata saya pandai tu tidak tapi cuma saya suka untuk explore sebab <laughs> bergerak. Dia kena buat hikmat mengecilkan jari. Ha. baru dengar. Kita kembali kepada cikgu Helmi sekejap ya. Terus kita cikgu Abi P. lain. Oh. Lain. Lain kat kedah okey tak? Lain tak cantik. Dia punya delay kan satu minit. Baru menjawab. <laughs> okay tak apa tak mi. Ha diam macam tu. Ha diam. Okay. Teruskan mi. Kita kembali <laughs> pada cikgu Hifi sama macam tadi terpasal TikTok tadi kan? Ha ah. Ha. So uh, setakat ini teknik-teknik uh, yang dipelajari tu banyak uh, tapi saya sekarang ni fokus betul-betul kepada uh, teknik penghasilan video menggunakan OBS lah. Sebab itu yang hmm. pada saya paling selesa saya guna dan uh, dapat sesuai dengan kehendak uh, murid saya. Uh, hmm. Kemudian uh, untuk syaratnya tadi berkaitan dengan penghasilan video Berapa banyak, uh, berapa lama yang digunakan kan Itu bergantung sebenarnya uh, hmm. Kalau ikutkan saya uh, Dengan uh, dengan apa yang saya ajar Dengan apa uh, Apa, kelengkapan yang saya ada uh, Lebih kurang sejam kita boleh buatlah Satu video sejam Yang berdurasi sejam. lebih kurang 10 minit Tapi kalau kata mood tak sampai Ataupun kadang-kadang idea tak ada uh, tu mungkin boleh drag Kadang-kadang sampai 2 malam, 3 malam lah eh Uh, dia akan lah keluarkan menu-menu yang sedap contoh <laughs> macam salted butterscotch dan sebagainya. <laughs> ah, ah betul itu kalau kalau dia tak apa. dapat right ni ah, memang buntu terus. Kalau dia dapat right tu banyak je dia punya video ah, ya, Betul kan. Kadang-kadang <laughs> sebab kalau uh, untuk pengetahuan Syah Jegromi juga dalam penghasilan video ni kalau kita tengok penerbit uh, mu, uh, apa movie drama dia orang kebanyakannya orang yang jenis nakkan inspirasi. Uh, dalam hmm. Daripada segi editing sendiri, daripada, macam mana kita nak mengolah video tu Yang yang macam uh, ada parent cakap saya scroll buku teks Tapi macam mana kita nak olah jadi menarik nah, Itu sebenarnya kita kena guna Dapat inspirasi tu kadang-kadang malam-malam baru dapat kan nah, Dia bukannya uh, ni tapi insyaAllah lah boleh lah Okay, okay. okay baik hmm. Saya seronok, saya suka sebenarnya tengok um, Inspirasi cikgu Afifi daripada Uh, makanan lah, apa dia punya menu-menu tu nampak memang sedap lah sebenarnya Haa, ah, kita makan bila kita ya okey okay. terima kasih banyak-banyak Cikgu Hafifi dan kita akan beralih kepada panel yang terakhir lama ditunggu dekat belakang tu hmm. saya jemput uh, panel keempat kita Cikgu Muhammad Aizuddin bin Abdul Razak dari SMK Sultan Abdullah Yes uh, saya, Cikgu. Assalamualaikum Cikgu Syarda Assalamualaikum semua. Ini Aizuddin Pinky. Ha, ah. macam uh, lampu ni RGB, RGB ni lampu. <laughs> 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 saya setting dia jadi pink pula ni. Tak apalah sebab uh. saya ni pemalu orang ni kan. Jadi memang okay, nampak agak Saya pink. Lah. <laughs> Okey, terus okay, teruskan. Okey, teruskan. Okey, Cikgu Aizuddin, um, okay, saya nak tanya. Macam mana uh, Cikgu Din ni boleh terjebak dengan Cikgu Tiong Memandangkan Cikgu Din ni dengan Cikgu Romi satu sekolah Adakah kena paksa dengan Cikgu Romi ni? <laughs> ha, cerita ceritanya kalau nak kata paksa Ida juga Saya ni sebenarnya seorang yang jenis suka edit-mengedit Haa saya suka edit video, saya suka edit gambar Tapi sekadar suka-suka je pada waktu dulu Dan saya tak ada circle ataupun community partner waktu tu Jadi pada tahun 2019, hujung tahun, ah, sorry 2020 ada job rotation Saya berhijrah daripada SMK St Anthony Pergi ke Sultan Abdullah Jadi saya dapat tahu uh, yang Cikgu Goromi ni di sana juga. Jadi dia lah orang yang pertama saya cari. Uh, cikgu Romi ni orang pertama saya cari kat dia kat sana. Sebab saya tahu dia buat uh, video PDBC secara RTS, rakaman tanpa suntingan. Itu yang macam cikgu Helmy cakap tadi. Uh, dia mengajar tang tu juga. Uh, jadi betul ke tak betul ke dia tengah marah ke budak tengah nangis ke ya? uh, masa tu juga dia rekod sepanjang uh, rakaman video PDBC itu. Jadi saya tertarik dengan teknik video dia itu. Jadi kita jumpa dia, kita kenal dengan dia, kita belajar dengan dia sikit-sikit jadi nak cerita terjebak pada cikgu Tiup ni pada tahun 2020 juga, bulan 10 Cikgu Gurumi dia ajak saya pergi, Dan jom ikut pergi Terengganu wah sudah, apa pula nak pergi Terengganu ni, nak jalan ke? ingat sekadar jalan-jalan je, rupa-rupanya dia pergi bengkel yang ketiga, saya pergi ni bengkel yang ketiga, saya ni kira newbie lah, freshie lagi dia pergi ke nama bengkel tu, Australia Cikgu Shadda jadi pergilah ke Terengganu tu. Sampai kat Terengganu tu rupa-rupanya dekat Terengganu tu penuh dengan sifu-sifu idola saya. Terutamanya Cikgu Helmi tu. Ha. Memang idola saya sejak saya pusing ni. Jadi saya rasa diri saya ni kerdil. Dah lah, kurus jadi kerdil. Ibaratnya macam seolah-olah saya ni debu tayamum tau. Debu tayamum. Dibandingkan dengan air mutlak, Ayamu tu tak ada. Saya dengar tayamu yang diabaikan. Ha so kata pakat. Ayamu lah pula dengarnya. Nampau kan. Bagus. Kau <tid> yang mematah ni bagus Adin. Tak pernah dengar lagi. <tid> <Ayu>. <tid> Sari -Sari. Kita rasa diri kita rasa kerdil kan. Tapi sepanjang tiga hari saya dekat sana Ini saya share sikit eh, gambar pengalaman saya di sana lah saya jumpa Cikgu Helmi, saya jumpa Cikgu Hayati, saya jumpa Cikgu Faiz saya jumpa a uh, Safakri, a uh, Abang Den Sado, macam-macam lagi. Ha ni lihat Abang Den Sado orangnya. Ha. Mm -hmm. Jadi dekat situ saya saya rasa saya bukan asing lagi sebab passion dengan minat yang sama. Walaupun saya newbie lagi. Ha, ini ini orang-orang kuat Cikgu Tube. Ha, kalau kita tengok dekat sini yang hujung kanan sekali ni, ini Cikgu L dari Gunung Ando, seterusnya Cikgu mm -hmm. Romi, ha, kemudian ni orang kuat SSTP jesnya. Ha, Kemudian BASTP orang kuat BSTP. BSTP ya? BSTP Johor kan? Aziz, ah. Azizul, Encik Azizul A. Kemudian yang, yang, tengah ni orang kuat so, Orang BSTP Paling besar dan paling kuat untuk orang Encik ah. Yusuf Encik Azmi Paling kuat Encik Azmi. Ha, sebelah mm. tu biasalah hero kita, hero Malaya, hero Korea, Cikgu Helmi. Pengurus segala ikon. sebelah tu Cikgu Razif dan juga Cikgu Suhaillah. Ha, ini antara orang-orang kuat yang ada. Ha, ini Cikgu Fazdi, Bayu Sensei, Cikgu Bayu yang daripada Perak, SPTI Gopeng tak silap saya, lebih hijrah ke Terengganu. Jumpa dia di sana. Oh saya, ha, dari situ saya rasa, okey semangat nak develop content video Video PDPC tu semakin membuat-buat lah orang kata ha, sebab dia orang tak locate orang sentiasa sharing. Ah, eh, oh ni tu tunjuk gambar ha. pula. Ah, nampak? Dia punya tak loket tu sampai. <laughs> <laughs> sampai. Ni ini kereta. Ni? Ini kereta cikgu L kan rasanya. Kereta dia termasuk dalam lubang. Jadi kami bersama-sama angkat kereta tu. Ah, siapa yang ambil gambar ni? Uh, <laughs> sehati sejiwa ni. <laughs> ah, ha, Sehati sejiwa. Nak, nak kata, kita tak rasa asing lah duduk dalam tu. Sebab dia adalah salah satu komuniti yang sentiasa berkongsi. Sentiasa ber bagi dorongan motivasi untuk kita hasilkan video PDPC yang uh, ada satu standard yang kita puas hati uh, macam itu ibaratnya Encik Kusyadah hmm. Okay, kiranya tak loket lah Encik uh, Kusyadah uh, yang tak ni Depan oh, ni boleh, boleh lah saya pun menuntut ilmu je Eh boleh insyaAllah hmm. Fifi ada okay. ah, Sebenarnya saya tertarik tadi dengan gambar-gambar tadi <laughs> Saya tengok kan Kenapa ya Encik Romi? Ha ah, ni Fifi nak jadikan Mika ni orang yang nombor berapa tahu untuk uh, dia punya anak murid. Teman dah cukup. Ha boleh-boleh. Boleh insya-Allah. Terima kasih. Dah ada cikgu dah ni. Okey senang ah, saya. Ha okey teruskan. Okey, uh, cikgu Ezo dia sebenarnya saya tadi yeah. tadi dengan gambar-gambar tadi kan. Saya nampak uh -huh. ada green screen peralatan semua tu. Saya nak tanya, uh, kalau kita nak menghasilkan uh, video perlukah kita ada peralatan ataupun gadget-gadget yang cang yang canggih dan bagaimana pula dengan kos? Perlukah kos tu tinggi supaya kita dapat hasilkan video yang mantap? Ha, macam mana tu? Oh. Video yang mantap eh. Okey, of course lah untuk menghasilkan satu video, kita kata produksi video, tapi ni melibatkan lebih kepada individu lah. Jadi itu bergantung kepada kapasiti dan juga poket kita. Okey, dekat sini saya share satu uh, kita nak kata cos lah. Okey kalau moderator boleh share kan, host boleh share kan. Silakan. Uh, Okey. So nak menghasilkan satu video PDPR ni, of course lah kita perlukan alat untuk merakam. Jadi cikgu, semua cikgu kita ada laptop. Kita tak ada laptop pun kita ada sekurang-kurangnya kita ada smartphone. Uh, itu antara salah satu alat untuk merakam lah. Kemudian kita perlukan satu peristian. Okey, biasanya dalam tutorial ni kita memang kenal dengan OBS lah. So salah satu uh, software yang digunakan Selain daripada itu kita ada Filmora, kita ada InShot Dalam handset dan -hand smartphone kita ada X Recorder, kita ada KineMaster Dan banyak lagi sebenarnya uh, contoh perisian yang ada Cikgu boleh pakai saja Lepas tu pula kita perlukan alat sokongan tambahan Contohnya kita perlukan tripod ataupun lighting nah, Kalau kalau tengok dekat sini, dekat bilik saya ni, studio kecil saya ni uh, Lighting saya pakai lampu DIY je pun uh, tak ada pakai circle light apa, lampu DIY cukup Kalau saya tutup ni gelap lah muka saya Ha. Tenggelam Okey, seterusnya cikgu kena consider konsep rakaman. Macam cikgu Helmi kata tadi lah. Dia mesti nak hasilkan satu video PDPR mesti ada konsep. So, tengok dia kita. Konsep apa yang kita selesa? Konsep apa yang kita ha, selesa nak gunakan? Contohnya penggunaan whiteboard. Okey, letak je whiteboard dekat dinding, tulis. Ha, itu seafifi fizik. Dia, dia buat macam tu, konsep macam tu. Seterusnya visualizer. Ha, ini selalu kita dengar. Waktu zaman dulu kan. Kita selalu hmm. penggunaan visualizer kan. Ingat tak? ataupun dulu kita panggil apa ya OHP OHP apa dulu cikgu ah. Nabi kita panggil Overhead projector iaitu uh, yang lama punya lah pakai kertas transparent ah, pakai ah. kertas ah. transparent tu kan ah, pun cool, ah. boleh juga tapi adakah dia sesuai dengan zaman ini ah, so kita kena check balik Seterusnya kita ada perisian macam contohnya paling mudah Semua orang boleh guna powerpoint Ataupun hmm. kalau ada apple dia boleh guna keynote ataupun akhir sekali tu saya tulis Canva ha, so ada banyak option sebenarnya perisian yang kita boleh gunakan ataupun konsep yang kita gunakan selain daripada tu macam cikgu Helmi kata tadi lah dia suka buat demonstrasi, eksperimen ataupun aktiviti sama ada bersama murid ataupun diri sendiri dan akhir sekali screen recording ha, penggunaan screen recording ni apa yang dia buat di dalam laptop ataupun di dalam smartphone dia rekodkan jadi hmm. terus hasil daripada konsep dengan alat rakaman tu Syarq kita Aha. integrasikan dengan OBS untuk rakaman ataupun live stream ataupun kita ada baru uh, restream ni baru godek ni dengan cikgu ah, ni cikgu ni uh, restream enko. ataupun stream ya uh, ataupun melon uh, melon ni cikgu Helmi yang cerita Helmi <laughs> mana tadi? Saya... Melon uh, LB LB cikgu Helmi putus oh, dia terputus dia terputus oh dia terputus oh, uh, ada. melon okay. aplikasi. Ha. Yeah. ni Aplikasi. Kalau kita lihat dekat sini banyak yang ha. nama saya pun tak tahu. Saya yakin ha. pun tak Mesti tak tahu. Mungkin ada yang tahulah mungkin tak pernah dengar apa stream ni yeah. lah apa OBS. Jadi kalau Betul. nak belajar ni, nak tahu uh -huh. lebih lanjut, marilah kita ramai-ramai berguru dengan Cikgu Tube ni. Selepas hmm. kita pun dah pandai bolehlah kita sebar luaskan ilmu tu kepada orang ramai kan? Ada oh, share ada ramai yang tanya dekat komen ni, ha, Kalau ada luar ramai dari yang tanya. Perak, dari, kalau luar dari Perak macam mana nak join? Ha. Siapa ha, ha, okay. nak jawab Sebenarnya ni. tadi dah dijawab oleh Cikgu Afifi, mungkin Afifin. baru masuk ha. Okay? Ah hmm. nanti kita akan uh, selepas ini uh, kita akan minta semula cikgu Hafiz terangkanlah ya, tentang borang-borang hmm. penyertaan Okey uh, sikit lagi soalan saya nak tanya pada cikgu Ezuddin ya. Yeah. Saya nampak dekat situ ada green screen. Selalu ah, betul. saya dengar Green screen ni orang buat filem, orang buat movie yang guna green screen. Namun Betul. sekarang ni banyak cikgu pun dah ada layar hijau dekat belakang. Boleh tak terangkan sikit supaya penonton kita tahu apakah kegunaan green screen sebenarnya? Jap, ya, jap ya, Syah Syah Sebelum Azdin ya, terangkan, terlebih Azdin terangkan Ya, yes. jom jom kita buka, kita buka dulu green screen. Oh masing-masing sangat tu masa nak ni. Gila kan saya. Di belakang okay. ni, jom kita buka okay. je green screen ni. Okey. Macam mana kita hey. lihat apa oh, sebenarnya? Eh, hey. itu dia rupanya. Oh. <laughs> ah, sebenarnya semuanya hijau. Tadi nampak CCTV ya, TV di atas tu sekayangan. Okey. Semua ahli rumah lah. ya. Green screen yang digunakan oleh panel-panel kita. Okey, tolong uh, on balik tadi. Uh, ya bagi nampak. Ah. Background tadi Ha, Nampak Ay, cikgu Afiq ni macam dekat yang kan. Cikgu, um, <laughs> cikgu Romi macam dekat, oh macam canggih. Oh nampak macam studio canggih. Cikgu Aizuddin dah nampak macam dekat mana tu ya? Ah, ah, tak tahu dekat mana. Di luar ni tu ada ambil mana-mana background je ni okey. Jadi okay. Syah tanya tadi apa itu green screen kan? Ah, hmm. Dia sebenarnya kita boleh kata dia green screen kalau macam dekat Hollywood dekat luar sana apa filmmaker filmmaker yang terbesar dia pun ada gunakan blue screen istilahnya pada nama sajalah tapi kebiasaannya kita ada blue screen dengan green screen dia menggantikan layar belakang kita so yang ada wujudnya muka kita sajalah so dia namanya konsep ni kita panggil dia chromakey kita panggil chromakey dengan menggunakan kain hijau so warna hijau ni akan hilang jadi nampak muka kita sajalah so kita boleh letak kita boleh letak satu layer ataupun satu background yang cantik kata nak letak gambar masjid ke letak macam studio cikgu Romi canggih tu kan yang boleh bergerak-gerak lagi ha jadi itu satu nilai tambah syah satu nilai tambah untuk hmm. menarik Mod pelajar untuk tengok untuk tonton kita punya video PDPC so orang wow ah ha, satu lah macam tu lah yang boleh kita kurang kita cantikkan ah ha, betul so, memang nampak sangat menarik kan keje-keje ada ha, dekat ha, atas ha, awal keje-keje dalam laut ah ha, semua ada, tu semua Dah ada soalan daripada Okey, ada soalan saya bacakan soalan daripada okay. Nur Kedai okay. kain, kain Paktul, tak jual kain PKP tak buka Alamak Saya rasa kalau kedai kain tak buka ni mungkin boleh beli daripada Shopee Kan? Shopee <laughs> terus ke rumah Okey, ada yang tanya kan Ada yang tanya kita kan, saya tambah sikit Ada yang tanya kita hijau yang macam mana yang terbaik untuk kita jadikan green screen Okay, Haa. kalau beli kedai tu, Din macam mana kita nak cakap kat ke orang kedai tu hijau macam mana yang eh, nak, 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 nak kita jadikan sebagai green screen tu? Haa, biasa macam saya beli ni nak ke, rasa di mana yang kita lah kan? Uh, hmm. saya kabur dekat pakcik tu uh, nak kain Petronas. Hmm. Kain macam mana <laughs> <dengan> Petronas? Dia tak <laughs> boleh <laughs> nama eh, dia yang terbaik adalah apple green atau fruit green Ah, apa nama tu saya sebut dia dalam Aa, 3 perkataan Cikgu Rumi ada cik ni. tak ada punya ciri-ciri khas dia Maksudnya tak boleh uh, berkilat ke tak boleh jarang ha. ke ada tak ciri-ciri khasnya uh, Dia nak cantik uh, pertama cahaya kena cukup uh, Yang kedua dia kena tebal sikit dan yang ketiga uh, dia tak boleh reflect lah. Dia tak boleh reflect. Dia tak, kalau kain licin kan reflect. Ah, macam dayi teman ni, kau dekat ni nampak tu. akan ah, kan reflect tu. Ha, ah, nanti dia susah nak hilang kan. Ah, dengan lampu ah, tu. Ah, Jadi dia betul. Nampak? Ha, ah, Helmi? Nak tanya Helmi? Helmi? Ayu... Line ke Helmi? Helmi okay ke? <laughs> Oh, macam orang sakit. Oh, <laughs> itu ada satu lagi soalan ni. Siapa boleh jawab? Kenapa okay. green? Kenapa tak warna lain ni soalan daripada Nur Leha binti Idris. Ha. Kenapa Albi jawab kan? Lama <laughs> betul ni. dia ni. <laughs> tak Jawab ni. Jawab <Dia> ni. Ha, lain okey tak? Okey, okey, okey boleh jawab. Lama hadiahnya. Itu lah, freeze pula kat sini. Ha. Um. Sebenarnya kalau cikgu nak pakai uh, background tu color apa pun tak puas. Sebenarnya cikgu boleh pick dia punya color tu untuk cikgu hilangkan lah. Tapi pada kebiasaan kita akan pakai hijau apple ni ataupun hijau fluorescent ni. Dan satu lagi kadang-kadang kita pakai color biru jugalah. Itulah. Biru hmm. jauh lah. Color lain ni kita tak gunalah sebagai background. ada uh, Mika ada tengok tak beza teman dengan Helmi jawab? Ha, dalam sepanjang kita borak ni, ada tak perbezaan <laughs> kan dengan Helmi jawab? Ini kenapa Cikgu Romi nak gaduh lagi ke dengan Cikgu Helmi? Uh, kan, <laughs> tak, kan gaduh. Tengok eh, mana kan? Bila Syah ha. tanya soalan yang pasal pedagogi, pasal ya, cara ngajur PDPR, dia punya jawapan panjang betul tak? Ha, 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 ha. <laughs> kalau bila cerita pasal teknikal kan, jawapan je pendek je kan? Ha, kenapa tu ya? Ha, itulah beza antara Cikgu Romi dengan Cikgu Helmi. Akhirnya uh, Cikgu Romi mungkin lebih kepada teknikal uh, kan? Ya, yeah, cikgu uh, Romi ni lebih ilmiah, lebih berilmu orang kata Ya tu isu Cikgu Tiup tu Kita ada dua kat atas tu Dia nak bagi imbang loh, Nak bagi imbang Ah, ha. Cikgu okay, Cip lah Cikmaster 1 Cikmaster 2 kan Ya itulah Keistimewaan Cikgu Tiup Okay, okay. Ha. Nah, Cik Teruskan tak. Terima kasih tadi Kepada Cikgu Aizudin Terima kasih atas Perkongsian Peralatan Green screen Dan semua tu tadi uh, Mungkin uh, Boleh dikongsikan Sekali lagi Sebab kita ada Banyak komen Yang bertanyakan Tentang bagaimana Kalau uh, Cikgu, Cikgu cikgu ni berminat nak turut serta dalam cikgu tube mungkin turut serta dari segi belajar daripada cikgu tube ataupun ingin menjadi community yang menyumbang yang menyumbang video-video PDPR dalam YouTube. Mungkin cikgu PP boleh terangkan sekali lagi caranya. Okey baik. Uh, terima kasih Syah ya. Ah uh, untuk cikgu-cikgu uh, yang berminat macam saya bagi tahu tadi kita dah sediakan satu link Uh, di dalam ruangan komen dan kita dah pin dah di ruangan komen di Facebook dan YouTube uh, anda hmm. boleh uh, klik link tersebut dan juga isi maklumat yang anda ada macam ada cikgu tadi dia kata macam bagaimana bimbingan di luar perak kalau di luar perak tak apa boleh isi kalau dah isi malam ni kita boleh isi dan kemudian uh, saya akan, kami akan uh, salurkan anda kepada cip-cip negeri masing-masing uh, okay. di setiap negeri dia ada cip-cip dia sendiri uh, jadi kami akan salurkan kepada cip uh, tersebut Uh, dan untuk cikgu-cikgu yang baru nak berjinak kita sebenarnya kita just like a community kita santai sebenarnya uh, tapi sebab apa kita perlukan pendaftaran sebab kita nak kenal pasti cikgu daripada sekolah mana apa background cikgu uh, supaya kita dapat perhalusi terus apa yang kita boleh bantu dan kita boleh suggest uh, apa yang sesuai untuk cikgu Ah macam ini sebenarnya kalau ikutkan dalam cikgu tube kita ada something yang kita panggil sebagai batch. Ah, kalau anda tengok dekat sini, ah, this is the batch yang ada dalam uh, cikgu tube. Ah, kita wujudkan untuk mengenal pasti tahap kebolehan dan juga kemahiran cikgu-cikgu uh, tube tersebut. Kalau cikgu-cikgu tube yang baru mendaftar, ah, macam contoh anda isi borang malam ni kan. Okay, jadi bila anda, dapat, uh, kami, uh, anda isi borang, Uh, kita boleh pakai uh, batch yang warna biru ni Itu newcomer Maksudnya baru lagi masuk lah Okey, kemudian hmm. Jika anda dah pergi bengkel Contoh macam dah pergi bengkel uh, Kita pernah hancurkan bengkel di Terengganu Kemudian bengkel di Perak Jika dah pergi ke bengkel Anda boleh pakai uh, cek yang warna oranye Dan kemudian jika chip Aa, chip ni macam yang dalam-dalam ni lah Yang bawah-bawah saya ni kan Ini semua chip-chip-chip ni kan Aa, Dia macam bunyi buruk okay. Chip ni maksudnya yang boleh melatih Aa, Itu matlamat mm. kita Kita nak supaya cikgu tube ni Boleh melatih lebih ramai orang Aa, Jadi bolehlah pakai yang berwarna uh, hijau ini Okay Aa, Dan juga kalau ada setengah tanya boleh ke nak pakai logo cikgu tube dalam video Tiada masalah sebenarnya Cuma se Itu sebab kita perlukan uh, pendaftaran anda Sebab jika berlakunya contoh Uh, uh, apa kurang kualiti video ke ataupun uh, salah apa salah guna kan eh? ya yeah, bukan salah guna maksudnya mungkin konten tu agak ter sedikit tersasar uh, kita hmm. boleh kenal pasti cikgu tersebut dan kita boleh terus uh, bagi bimbingan ah uh, itu itu uh, dia punya ni Bukanlah kata kita kata mesti uh, nak kena ada bash, nak kena bayar yuran nak kena apa tu untuk tidak kita amat terbuka sebenarnya Okay. Okay. Tiada yuran bulanan, ada yuran tak ada yuran tahunan uh, semua. <laughs> sangat sebenarnya sangat membantulah. Okay. Sangat mudah untuk cikgu-cikgu semua untuk turut serta dalam uh, cikgu tube ni. Okay saya yeah. nak tanya lagi sekali pada Cik Master satu. Siapa Cik Master satu angkat tangan? <laughs> eh Helmi tak ada banyak pun soalan bagi Helmi lah. Haa, Helmi selepas ni ada. Saya nak tanya Cik Master satu dulu. <laughs> Okey okey boleh boleh insyaallah. Okey. Ah uh, cik master satu. Uh, saya nak tanya ni tentang okey kita tahu terdapat beribu-ribu video yang telah dihasilkan oleh cikgu Tiok dalam sal, uh, saluran YouTube kan. Jadi okay. bagaimana dengan hak cipta? Adakah uh, okay. orang orang di luar ataupun cikgu-cikgu lain bebas menggunakan video tersebut atau perlu mendapatkan izin daripada tuan yang punya badan? Okey. Um buat pengetahuan semua video yang dihasilkan untuk murid. Okey, jadi dia percuma untuk murid bagi sayalah dan dan juga cikgu tip yang lain. Tujuan penghasilan video itu juga untuk murid. Jadi rasanya tak ada masalah video-video tersebut untuk dikongsi. Cuma janganlah download video lepas tu jual ke orang lain itu satu yang kira dia cinta melanggar tabukan ah tak, lah. ha, tak mure dan kalau ada uh, syarikat dia dia lebih kepada uh, kalau ada satu komuniti lain atau syarikat-syarikat yang uh, nak guna video cikgu tube tu kena minta kebenaran daripada tuan empunya badan sebab kami buat video kalau nak kongsi macam cikgu-cikgu seluruh Malaysia nak kongsi video kami untuk anak murid sendiri atau untuk anak-anak tak ada masalah sebab uh, kami buat memang untuk mereka. Cuma jangan dimanipulasi ya. Betul ya? Dimanipulasi. Letak link-link untuk uh, sesetengah community atau sesetengah uh, untuk uh, sesetengah tempat untuk mendapatkan dia punya keuntungan. Nah, itu rasanya Manipulasi. agak kurang baiklah dari segi etikanya. Paling aja. paling tidak mungkin boleh berikan kredit pada penghasil. Ya. Yeah. Penghasil. Ha. Ha. Kalau nak tak nak ambil. Tak boleh bayar apa pun cuba bagi kredit. Yeah, kredit yeah. Lah. Saya dapat okay. banyak daripada daripada cikgu-cikgu kan. Cikgu Romi uh -huh. boleh tak saya share ni anak murid? tak pulang kalau bagi tahu ke tak bagi tahu ke saya memang untuk anak murid untuk anak-anak kita bagilah memang itu tujuannya cuma jangan okey ini ada link kalau nak masuk link sila uh, bayar singgit ah itu tak maulah <laughs> gitu kan <laughs> ah itu tujuan saya okey okay, terima kasih cikgu Romi okey sebelum kepada cikgu Helmi saya nak tanya lagi sekali kepada cikgu Aizuddin ya ya yes, saya okey uh, cikgu Aizuddin salam uh, ata jadi dan susah. Apa dia? Dia, dia kata susah susah. Ah, ah tak, ada, tak ada tak ada. Selain daripada YouTube, ada tak platform lain yang cikgu-cikgu uh, ataupun murid-murid boleh akses video-video cikgu YouTube ini? Oh. Dia ada banyak platform kita selain daripada YouTube, uh, seperti mana cikgu Helmi kata lah kita ada TikTok, kita ada Instagram, kita ada um, sekarang ni ada yang terbaru. Uh, YouTube cuba bersaing dengan TikTok untuk menghasilkan satu video pendek yang berdurasi di antara uh, 30 hingga 60 saat kurang daripada satu minit. Kita panggil dia YouTube Short. Uh, so cikgu-cikgu boleh buat video pendek yang menarik minat pelajar untuk melihat lebih lanjut untuk melihat uh, channel cikgu melalui uh, hashtag short. Buat dia video uh, dia punya format tu buat format macam Instagram eh, sorry macam TikTok, TikTok uh, hmm. format 9:16. Ah uh, Portrait lah kan? Ha. Jadi letak je dekat description Hashtag short S-H-O-R-T-S Short. Betul kan Tijia? Ha. Betul, letak betul. Letak je. -hmm. Okay. Baik. Okay terima kasih Cik Azudin. Uh, kita nak bertanya sekali lagi kepada Cik Guhalmi. Ada ada ada, soalan ada soalan Ada. Okay ada soalan. Ha. Okay sorry. Boleh ke? Uh, daripada Nur Zulfatul Zahiyah tanyanya. Dia tanya, boleh ke kalau bukan guru nak belajar juga? Ha. Ha, boleh tak? Bagi Afifie. Afifie jawab. Afifie. Okay. Uh, boleh. Boleh sangat-sangat. Sebab uh, saya pun dapat uh, feedback daripada kawan-kawan. Sebab background kawan-kawan uh, saya pun banyak daripada bukan cikgu. Sebenarnya dia orang uh, pun uh, sekarang ni dah terbiasa dan juga dah terpaksa menggunakan kaedah-kaedah video ni untuk membuat uh, presentation, mesyuarat dan sebagainya. Macam kaedah kita live malam ni. Uh, tak dinafikan hmm. ada juga cikgu-cikgu yang gunakan uh, live platform sebagai uh, satu platform untuk membuat kelas bersama murid-murid. Uh, hmm. itu juga kadang-kadang macam ada setengah orang tu dia nak buat mesyuarat, uh, company nak buat mesyuarat contohnya, lepas tu tiba-tiba uh, dia yang kena tolong buat buat link, buat uh, setapkan dia punya platform dan sebagainya. Jadi kadang-kadang mereka ni tak tahu mana nak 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 cari. Jadi kalau kata berminat tak ada masalah. Ada setengah orang macam kadang-kadang dia nak berniaga. Macam Cikgu Romi dia pernah buat apa review makan apa chips tu kan. Uh, mungkin kadang-kadang dia orang berminat nak gunakan teknologi green screen. Tak ada masalah. Boleh juga tak ada masalah. Uh, itu kita perlu okay. Maksudnya bolehlah orang luar yang berminat untuk belajar asalkan ada keinginan untuk belajar cikgu-cikgu yeah. tips sedia mengajar. Okey, okay, eh, satu lagi soalan. Vivi, Vivi, ni bagi Vivi jawab. Oh okey saya tanya dulu soalannya daripada cikgu Siti Zubaida sama tak cikgu tube Perak dengan cikgu tube Johor saya tambah okay. lagi cikgu tube Terengganu cikgu tube Kedah sama tak tahu <laughs> tak okay, saya uh, saya okey baik uh, soalan ini ada penawaran tanya baik terima kasih cikgu Siti Zubaida ya eh. cikgu Zubaida ni sebenarnya saya rasa cikgu yang terkenal juga hasil perkongsian daripada pelbagai BBM eh uh, untuk uh, pendidikan uh, rendah ni Uh, untuk pengetahuan cikgu tube ni hanya ada di Malaysia aja saya rasa. Okey, hmm. maksudnya kita ada di Malaysia. Saya rasa dekat negara lain tak ada lagi cikgu tube ni. Uh, dan kemudian cikgu tube ni dia di negeri-negeri mana pun semua sama. Tak ada pula beza setakat inilah. Uh, jangan pula kalau ada anda tolong bagi tahu. Uh, contoh uh, ada pula uh, penonton kita kata eh pasal apa cikgu tube di Penang tu lain lah. Dia kata kan dia macam ni macam ni kena yuran lah kena apa kemudian dia kat jar tu lain pula kan. Uh, tolong bagi tahu kami tolong uh, tolong baca ya, ha, nak eh. tahu tak? Ya nak yeah. tahu. Ah uh, ya. Yeah. ni nak tahu dia banyak-banyak dia chip apa? Ha kau mu tak tanya dia ah, chip apa? apa? Dia chip apa? Dia UU tau. UU. Penasihat undang-undang. <tuk> <itu. tuk> <tuk> <tuk> Jadi <tuk> kalau ada ahli yang melakukan kesalahan ah kena kena cari si Amifi oh, Undang-undang. UU. Okey. Harap telah mm -hmm. jawablah soalan Cikgu Zubairah tadi uh, sebabnya cikgu teamnya adalah satu komuniti jadi setiap negeri pun ada chip-chipnya kalau ikutkan kata daripada chip master satu tadi ada chip-chipnya jadi pa, jadi uh, kalau daripada negeri-negeri lain yang ingin turut serta boleh nanti mungkin cik boleh tolong ya bagikan uh, forwardkan kepada chip-chip uh, ataupun ketua-ketua di negeri masing-masing Okey uh, sebelum ada soalan saya Ada saya ni ni ada soalan lagi ya. daripada Uh, ramai, Mesti ramai cikgu nak tanya kan uh, berkaitan dengan uh, buku teks. Boleh tak kita snap gambar buku teks dan kita jadikan video. Buku teks boleh digunakan dalam video tak? Ah. Okay. Siapa nak jawab? Uh, mungkin cikgu mesti sendiri jawab sebab oh, dia beri, tanya. Dia tanya sendiri jawab ya. Okay. Uh. Yeah, sekarang ni buku teks dia dibasik. Uh, sekarang ni buku teks dah di bawah BSTP. Kek Tube juga di bawah BSTP. Jadi kepada guru-guru se-Malaysia sekalian. Uh, buku teks kita boleh jadikan bahan kita untuk video. Itu sebab kalau tengok pun <coughs> saya punya video pun ada buku teks yang paling banyak guna buku teks. Fifi ni <coughs> ha, dia paling banyak guna buku teks. Jadi tak ada masalah untuk gunakan buku teks sebagai video. Okey. Okay, Sangat-sangat uh, perkara yang yang kita nak tahu sangatlah sebenarnya pasal penggunaan broker tax ni. Okay, terima kasih Cikgu Romi atas perkongsian sebentar tadi. Saya masih lagi mencari Cikgu Helmi ni. Tak Aa, ada tak ah. di sini? Dia ni lainnya malam ni tak apa-apa cantik lah kan. Ha, ha. lainnya tak apa-apa nak cantik. Saya ada soalan ya, nak tanya cikgu Helmi ni. apa, sementara tunggu cikgu Helmi kita baca so, jawab soalan. Ah uh, si Afifi, ha. Afifi ah ha, ready Helmi okey je lainnya kita terus tanya dia. Uh, okay. Ha, kita menunggu Helmi kita cari dulu sebab Elmi dia kena uh, buat pesanan kepada peminat-peminat dia di Malaysia. Hmm, oh, ramai yang menunggu, ah, menunggu ni. Ada dia. Ha, ah, ada. Ha, dia ada. Ha, ah, ah, ada. Ha, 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 okay, saya nak tanya, Sebelum Cikgu Helmi menghilang lagi Okay, right. okay Cikgu Helmi macam kita boleh tengok daripada logo Cikgu Tube tu Dia punya tagline adalah Every Cikgu can create, betul? Ya yeah, ya. Yeah. Okey, pada pendapat uh, Cikgu Helmi sendiri, boleh tak Cikgu Helmi bagi komen, adakah video-video yang dihasilkan oleh cikgu Cikgu Tube atau oleh cikgu Tube ni um, menepati piawaian ataupun expectation daripada admin Cikgu Tube? Atau boleh Cikgu uh, Helmi kongsikan tips untuk menghasilkan video yang efektif? Oh itu okay. rupanya soalannya yang hujung tu soalan. Ah, ha you, thank you jangan saja. Okey terang ni. Sebenarnya dekat dekat nama tu pun saya dah tak puas hati dah Cik Syadia sebenarnya. Kau tu wei wei dah dulu dia tak puas hati tang nama tu. Cikgu tu, cikgu lah. Ha ah, cikgu. Ah. Maksud tu, maksud tu. Okey, tak apa wei, teruskan. Okey. Uh, tapi sebenarnya itu itu itulah tujuan kita pada peringkat awal tau. Maksudnya kita nak hasilkan guru-guru yang dia boleh hasilkan video, uh, video pengajaran. Dan video tu memang ada standard. Uh, itu itu kita punya misi pada awal itulah. Malah antara ada kalangan guru-guru kita sekarang ni yang boleh hasilkan video lebih bagus daripada cikgu Romi, lebih bagus daripada saya sendiri punya video. Jadi macam hmm. kita rasa tercapailah benda tu kan sebab uh, dia macam Uh, kita bukan bukan kan ini satu pertandingan tau bukan satu competition antara satu sama lain tapi sebenarnya kita cuma nak support sebab kita tahu uh, kepelbagaian kemahiran yang rakan-rakan uh, guru kita ada cuma mungkin sebelum ni dia banyak uh, gunakan kemahiran tu kepada benda lain benda yang bukan pendidikan kan uh, dia hmm. pergi buat benda-benda uh, yang majlis ke apa jadi bila kita dah ada cikgu tube ni Memang kita spesifik kepada kumpulan guru yang nak hasilkan video untuk pendidikan. Dan benda ni ditambah lagi bila bila berlaku pandemik lah uh, yang menyebabkan memang uh, ke apa kata uh, apa? keperluan untuk guru-guru uh, mahir menghasilkan video. Jadi macam uh, kalau peringkat awal masa kita nak buat tu sebenarnya tak ramai. Uh, kita cari kalau masa tu saya sendiri uh, kalau kita cari pun video-video pada peringkat awal tu jumpa video cikgu Romi, kalau untuk matematik, kalau untuk sains akan jumpa video saya. Tapi sekarang ni banyak dah. Even dalam grup-grup Telegram untuk cikgu-cikgu sains tu dah banyak video-video cikgu-cikgu lain dikongsi. Jadi saya rasa saya tak rasa terancam langsung pun, saya rasa bagus. Sebab saya sendiri pun hmm. taklah kan nak buat video banyak-banyak kan. Jadi hmm. kita saling uh, saling lengkap melengkapi antara satu sama lain dan Uh, Sekurang-kurangnya kita memberi pilihan kepada rakan-rakan guru dan juga anak-anak murid kita kalau you suka dengan cikgu Helmi you pergi belajar dengan cikgu Helmi kalau you tak suka you pergi belajar dengan cikgu lain so terbuka uh, terbukalah kita kena terbukalah kat sini tapi kualiti okay. memang ya yeah. anak ah, ni sebab hang nah. kata uh, tak tercabar kan ni ada satu soalan Ah, boy soalan ha ah, cepat cepat sebelum lain tak okey kalau kekas tiba-tiba ah, nasib ada orang tanya ni dekat komen ni teman terbaca boleh okay. tak? Ah ha, nampak tu dah keluar soalannya. Boleh tak bahan video yang dihasilkan oleh CheguTube dimuat turun, diedit dan diupload menggunakan channel sendiri? Maadakah hmm. melanggar? Ah ini hang memang patut jawab. Sebab ah <laughs> ha, jawab, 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 jawab. Okey, kalau pada saya sendiri dia macam ni, memang ada benda beberapa uh, etika yang tidak di orang kata apa macam contoh baru-baru ni pun berlaku isu yang mana uh, banyak banyak video guru digunakan dalam portal tertentu dan tidak diberi kredit. Uh, tetapi walaupun benda tu tidak masalah sebab bila kita upload video-video kita dalam YouTube sebenarnya dia tak ada masalah untuk siapa-siapa gunakan. Tetapi kita ada etika kita lah dalam berkarya kan. Maksudnya kalau guru tu buat video kita respect lah sekurang-kurangnya kita minta dia punya izin untuk menggunakan mana-mana bahagian, kita buat secara profesional kita kan profesional, kita cikgu semua kan so kita dapatkan uh, kebenaran, lepas tu uh, nama apa, uh, kita dapatkan uh, sekurang-kurangnya kita maklumkanlah kepada guru yang kita gunakan video dia tu saya rasa tak ada masalah selagi benda digunakan tu tidak bermotifkan kewangan sebab saya yakin ramai guru-guru kita yang buat video ni pun sebenarnya dia bukannya ada motif kewangan sangat dia tak ada, dia buat tu memang sebab dia nak kongsi dia punya amalan uh, terbaik dia dalam mengajar supaya rakan-rakan hmm. lain pun boleh manfaat daripada situ so kita memang open, saya yakinlah cikgu Aizuddin ke, cikgu Afifi ke, cikgu Romi ke memang uh, kita buat video tu untuk digunakan, selagi benda tu hmm. tidak dibuat keuntungan uh, saya rasa uh, it itulah dia punya limit dia, so kalau kita nak gunakan bahan tu kena tahu limit lah pada saya Okey, cikgu cikgu Helmi saya nak tambah sikit berkenaan dengan soalan tadi uh, saya ada satu pengalaman ya uh, di mana hmm. sebenarnya uh, kalau kata ada mungkin ada setengah cikgu dia nak pinjam bahan dia bukan nak gunakan the whole video tapi dia nak uh, pinjam sikit contohnya macam saya nak buat video tentang basuh tangan saya nak pinjam sikit je uh, pasal basuh tangan dengan belakang aja ha uh, contoh kan uh, dalam, mungkin dalam 10 second 20 second Ayuh. kan Ayuh. Cara yang yang anda boleh buat, ni just umumnya, cara yang anda boleh buat adalah anda boleh PM sendiri uh, tuan punya video tu minta kebenaran pada dia. Sebab hmm. once kita ambil uh, bahan daripada video orang, sebenarnya YouTube sendiri pun dia akan strike ataupun dia akan, dia dapat kenal pasti siapa yang menggunakan video kita walaupun di-upload semula. Jadi macam hmm. begitu saya pernah buat satu video raya, saya nak pinjam lagu cover daripada Sufi Rashid. Sufi Rashid ni saya pun rasa ni artis sikit kot. Kan? Jadi saya PM, PM dia. PM, saya tahu. AF dia? Yes. Okay. Ha. So, so, saya PM dia. Halo, oh, <laughs> artis kenal semua. Ha. So, saya, saya PM dia. Saya email dia, saya kata boleh tak minta kebenaran? Sebab saya tahu dah kalau saya upload uh, video tu guna lagu dia, memang confirm YouTube akan terus strike ataupun dia akan terus uh, uh, blame copyright lah kan? Jadi, saya mohon ha. pada owner tersebut, dia kata okay tak ada masalah. Sebab saya kata bukan untuk kita buat kewangan apa Just video raya sekolah kan So kita nak just hmm. masukkan lagu kan So dia bagi kebenaran dan saya kreditkan terus dekat description So tak ada masalah So kita kena etika lah macam juga macam kata tadi Etika dalam berkarya okay Etika hmm. dalam berkarya okay, Ini ada ada cuba, ada, pipi, ada orang tanya tu, ni mana ada link ada. Link ni dah keluar ke? Link apa ah. tu untuk 2 jam kredit tu. Ah. Ah, so lepas ni kan, kau,

segelintir guru-guru di luar yang dia teringin nak buat video, teringin nak belajar video tapi dia ada kekangan rasa malu ataupun dia rasa uh, teman ni dah season dah boleh ke belajar hmm. ataupun mau ke demo ni ngajar saya uh, macam tu. Apakah nasihat yang boleh diberikan kepada guru-guru yang kurang yakin untuk menghasilkan video? Uh, hmm. mana cik mana cik satu kot? Hmm. Ataupun ha, uh, cikgu <laughs> Helmi. Okay, uh, teman jawab lah sebab memang okay. teman muka tak malu kan <laughs> Okay, sebenarnya uh, memang betul kan Pada asalnya Buk kalau tengok video cik saya Haa, memang tak nampak lebih hidung eh Okay, ha. sebenarnya memang kita mula-mula agak janggal bila bercakap dengan kamera Kalau dibandingkan video 10 tahun dulu Video saya dengan yang sekarang ni memang macam langit dengan bumilah Kan uh, waktu tu ngajor pun ropohapa je ngajor Tapi kita ambil, saya ambil itu sebagai satu uh, Satu benda yang positif Kita sebenarnya bila kita rakam video uh, Muka kita keluar di uh, YouTube Yang jadi masalah kita adalah takut kena komen Takut kena kecam Tapi tahukah itulah beza Beza antara uh, fahaman orang yang uh, buat ni Dengan orang luar kan Tahukah anda semua bahawa kecaman dan komen itulah yang menjadikan saya seperti hari ini? Kan? Ha, itu dia. Itu cerita dia. Kita jangan ambil benda itu sebagai negatif. Ui, dia kutuk aku nangis. Itu, itu budak kecil. Kutuk kata, kalau dulu kecil-kecil kan, kita selalu kata nama bapak dia. Panggil nama bapak dia kan. Ha, nangis dia kan. Jangan gitu. Kita relax je lah buat tak tahu je kan. Kita ambil sesuatu kecaman, sesuatu komen itu, sesuatu positif. Kita dengan anak kita, kalau kita marah maknanya kita sayang. Kita tegur, kita sayang. Kalau orang buat tak tahu, ha sudah. Upload video orang buat tak tahu je. Tak ada komen pun. Apa kita rasa? Ha, itu itu yang saya maksudkan. Jangan malu. Ha, jangan malu ya, Din ya. Din, jangan malu, Din ya ada ada orang kata kan ada orang kata lagi dia dah buat video dah buat video semua unlisted aja bagi kat anak murid teman cakap jangan buat macam tu kan betul jangan copy tu kita rasa kita ngajar tu tak bagus dia benda ni subjektif itu sebab orang rumah teman dengan orang rumah Aizuddin orang rumah Afifi lain kalau benda tu objektif sama, Ah, ha, jenuh lah. Eh, dia tak benar, benar tak, tak jenuh. <laughs> Cara mengajar tu ada mungkin kita rasa kita mengajar tu tak betul. Eh bukan tak betul. Tak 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 berapa nak cantik lah. Tapi ada anak murid kita yang lain tu suka. Kenapa kita hmm. uh, ketepikan dia punya uh, apa tu uh, apa orang cakap eh. Udah lupa pula. Dia punya <laughs> Allah Muhammad. Dia punya peluang untuk belajar dengan kita. Ha, macam betul. teman kan Bukan semua orang Bukan semua budak Suka belajar dengan teman ha, Macam koma juga kan ha, Cikgu Romi marah Masuk Cikgu Romi marah tak Ada tiga kali Kau sebut teman marah Dalam video kan ha, Teman <laughs> kera ha, Memang betul Itu realitinya dalam ha, Itu bukan marah Itu nasihat Kata si uh, Piramli kan ha, Itu ceritanya Jadi okay. Sesiapa yang nak buat Confident Be confident Kalau kamera tu Cakap macam Kamera tu uh, Anak murid Koma kan cakap Cikgu Syadiah Ya, ha. Saya. Ah, ha. ha. mungkin Mereka mungkin apa? saya nak tambah sikit lah kepada ha. apa yang Tampak. Cikgu Romi cakap tu. Ah, tambah okay, ni. Ni. Besarkan muka Helmi pula. Ah, ha. Okay. <laughs> okay. Uh, pada saya sendiri lah kan sebenarnya saya anggap bila kita buat video tu uh, kita cuba anggap kata itu sebahagian daripada kita nak tambah baik amalan kita kan maksudnya sebagai satu proses refleksi yang kita boleh nampak kat mana kekurangan kita sebagai seorang guru dan lepas tu mm -hmm. dari situlah macam saya sendiri pun macam cikgu Romi lah kan dia sendiri pun dia kata dia banyak belajar daripada video dia saya sendiri pun sama belajar banyak belajar daripada video saya sendiri yang menyebabkan daripada situlah saya cuba mantapkan saya punya konsep sains saya dari segi cara mm -hmm. saya menerangkan sebab kadang-kadang bila kita cakap kat pelajar, kita explain kat pelajar kadang-kadang kita rasa macam budak faham tapi bila kita dapat komen-komen daripada YouTube apa semua tu ada yang rupanya, oh kita gunakan bahasa yang mudah, susah so daripada situ sebenarnya kita boleh buat refleksi terhadap apa yang kita buat dan seterusnya kita boleh jadi cikgu yang lebih baik lah dan kalau mungkin ada guru yang dia tak confident lah mungkin sebab rupa dia tak elok ke apa Jangan risau sekarang ni banyak filter boleh pakai <SILENCIO> <SILENCIO> Okay kesimpulannya pokok-pokok dari diri sendiri Kalau agak-agak tak nak buat video tayang muka mungkin kita boleh guna animasi ataupun apa sajalah Ada banyak jenis uh, video yang boleh kita variasikan betul tak Betul Syaf Betul-betul okay. Ada soalan tu Okay, soalan, soalan, Banyak Syah. Dia ujung, okay. ujung, ujung uh, ni kan lagi banyak orang tanya soalan di, ni. Point kita point tak nak wajib berhenti ni. <laughs> Itulah, tak nak habiskan ke? Benda ni dah sejam lebih dah apa gaya. <laughs> tak, tak, tak. Nah, lah soalan, lah yeah, soalan. Kita, soalan. Kita, kita baca komen ni. apa, okay, lah, kita, soalan kita, kita, baca kita, ha, kita baca komen tu. Okey, daripada Rizwan Husin, berapa agaknya modal untuk sediakan peralatan-peralatan untuk membuat video yang baik? Okey, sebenarnya ini dah diterangkan oleh Cikgu Aizuddin. Mungkin Cikgu Aizuddin boleh bagi tahu nilai kos. Berapakah nilai kos untuk peralatan Cikgu Aizuddin? Baik, uh, dia bergantung kepada kapasiti kita ataupun faktor uh, kekangan yang kita ada. Senang cerita apa yang kita ada waktu sekarang, macam saya. Saya ada limited, barang saya limited je tak ada tak ada apa banyak pun. Cuma Uh, selain hijau, lepas tu laptop, uh, webcam, kemudian perisian. Jadi itu bergantung kepada faktor kewangan kita lah kalau kita ada duit. So itu cakap cikgu tube ni, uh, cikgu bagi tahu je apa berapa kos yang kita ada. Jadi nanti uh, terutama macam cikgu Rumi, bagi tahu je berapa kos kita ada nanti kita bagi tahu apa peralatan apa uh, aplikasi ataupun software yang kita boleh gunakan. Uh, jadi bergantung sebenarnya kepada faktor kewangan dan kemampuan kita untuk menghandle benda tu sebab kita sendiri yang nak buat ha, kita tak ada team, kita, sendiri, kita ada team dalam komuniti cuma nak hasilkan video DPR tu secara sendirian jadi bergantung pada hmm. ke, apa yang kita ada dulu ha, Okay, kira-kira ha. juga apa yang kita perlukan lah kira-kira yeah, macam saja tak adalah nak uh, hebat beribu-ribu kos ha. ni macam Encik Guromi pakai yeah. smartphone pun cukup hey. rasanya Rezno Music pun kira-kira Nah, dia? Tak, dia, dia. sebenarnya macam ni. Teman, eh. teman tambah sikit lah. Jawab pasal ribu riban ni. Ribu riban ha. ni kan. Elmi punya tak sampai pun ribu riban. Dia boleh masih lagi masih menghasilkan video. Hanya dengan menggunakan handset sahaja. <laughs> sahaja. Sekarang ni, dia eh, teman kita eh. The content is king. <laughs> the content is king. Yang penting dia punya isi kandungan yang kita hasilkan tu. Kan kadang-kadang ada setengah yang dia letak handphone Ada whiteboard dia tulis je Nyiik post Ramai je orang hmm. yang tengok Yang penting content tu dulu Kita konten. kena mantapkan contentnya dulu ya Ha, itu nasihat saya lah Okay hmm. baik tadi saya ada baca beberapa komen yang uh, lebih kurang sama soalannya kalau kalau lah cikgu-cikgu ni nak join dalam cikgu Tube ada ke task-task yang perlu mereka ikuti? Macam ada beberapa kumpulan youtubers guru yang lain dia ada stage-stage dia yang kena apa tu buat task lah apalah. Cikgu Tube ni pun sama jugak ke? Elmi Elmi, tanya Elmi. Tanya Elmi. Apa yang bawa sekali? A Okey, kalau sebenarnya kita tak ada lah, kita tak ada mengkhususkan apa-apa tugasan cuma kita berharap lah bila dia dimasuk, diserap diserap masuk dalam uh, kumpulan guru cikgu tube tu maksudnya memang dia menghasilkan video supaya senang kita nak bercerita dan ajak ajak rakan-rakan lain pun buat kan dia macam uh, macam ni, kita bila kita masuk, katakan kita masuk dalam kumpulan yang jadi uh, penyanyi pelakon tetapi kita tidak berlakon Ha, jadi dia macam satu yang pelik kan. Ha, sebab tu yang penting bila kita dah sertai kumpulan cikgu tube ni kita harap rakan-rakan ha, guru tu meng aktif menghasilkan video jadi contoh kepada rakan-rakan guru yang lain lah. Hmm. Okay, baiklah. Terima kasih kepada semua penjelasan yang sangat uh, jelas yang telah disampaikan kepada para penonton dan nampaknya tuan-tuan dan puan-puan kita sudah hampir ke penghujung siaran webinar santai pada malam ini dengan tajuknya cikgu tube, cikgu apa tu koma oi. Ah dan soalan-soalan telah dijawab oleh panel. Terima kasih banyak-banyak kepada panel saya hari ini, cikgu Romi, cikgu Helmi, cikgu Aizudin, cikgu Afifi dan terima kasih juga kepada penonton-penonton yang berada di rumah yang setia selama sejam lebih bersama-sama saya pada malam ini. Jadi harapan saya agar cikgu-cikgu di luar ataupun ibu bapa di luar terinspirasi dan dapat sama-sama uh, turut serta dalam komuniti Cikgu Tube agar kita dapat uh, menyumbangkan lebih banyak video-video yang uh, yang berilmiah ataupun dapat membantu dalam mendidik anak-anak kita. Okey uh, sebelum saya akhiri jangan lupa isi borang Cikgu Tube dan juga isi link SPL KPM untuk mendapatkan 2 jam credit hour dan borang ini akan dipin di Facebook PPD Hilir Perak. Uh, itu sahaja daripada saya. Sekian sahaja. Nah, sahaja sah, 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 sah. Sah. Siap, siap, siap. Ya, Cikgu. Eh. Ha. Ha, last, last. Cikgu, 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 uh, Cikgu Romi ni memang suka cara <laughs> saya lah. Uh, saya teman nak minta ni, Cikgu Helmi baca tajuk kita punya ni. Kita punya webinar oh. ni. <laughs> dalam lorak. <laughs> dalam lorak. Cikgu Helmi, Cikgu Helmi. Ni hanya buat tutup lah last last permintaan. Besarkan besar gambar cikgu Helmi. Besarkan gambar cikgu Helmi. Last. Oh tu, terus lari terus. Eh, eh, eh. okay, <laughs> jangan lari. Jangan lari. Ni. Dengar ke okay, tak? Wei, <laughs> last permintaan. Okey, bacakan tajuk webinar santai kita malam ini. Sebagai penutup. Dengar ke okay, tak Helmi ni? Okay, sekejap, bagi dia Elmi Elmi Okey oh, sementara cool. tu sementara tu juga cikgu cikgu Romi ya eh, pada Aha. yang uh, link SPL KPM kalau anda tak dapat tengok di YouTube anda boleh tengok di bawah di komen ini anda boleh typekan http uh, bit.ly/webinar-cikgu-tube-hip ya eh, untuk yeah, isi yeah, yeah. Uh, SPLKPM di YouTube uh, dan juga di Facebook okey jangan lupa okay. Okay. Okay, nampaknya Helmi okay, sudah nampaknya hilang dari radar. Tak dapat lah. Mm -hmm. Ya, okay, jadi. di situ. Okay, Ada apa-apa lagi tambahan okay, daripada Cik? Okay, last last round. Aizuddin. Ya, marilah sama-sama kita bersama-sama menghasilkan uh, satu komuniti yang menghasilkan satu video PDPR. Tak semestinya video, kita berkongsi idea, berkongsi teknik, berkongsi pengalaman. Itu sekian daripada saya. Sekian, terima kasih. Afifi. Okey baik. Jadi di kesempatan ini saya ingin uh, mengucapkan terima kasih kepada anda semua yang setia bersama kami hmm. uh, dan juga saya harapkan kepada cikgu-cikgu saya tahu ada banyak lagi soalan-soalan di sini yang mana yang kita tak sempat nak baca, kita tak sempat nak jawab. Uh, jadi kalau ada lagi soalan anda boleh terus saja. Untuk terutamanya da da daerah Hulu Perak boleh isi borang cikgu tube tu tersebut jika ada berminat anda bolehlah berjumpa uh, hubungi mana-mana Cikgu Aizuddin, Cikgu Romi, saya sendiri ataupun Cikgu Helmi sendiri uh, di uh, mungkin Facebook uh, telegram ke apa dan sebagainya untuk bertanya soalan-soalan lanjut Ya, yeah? Okey. jadi saya, daripada saya terima kasih banyak-banyak kerana menjemput saya pada malam ini Okay, okay saya teruskan dengan Cikgu sebelum kita, uh, Helmi last sekali sebab dia kena baca tajuk Cikgu Tube tu, eh yeah? Okey, saya bagi pihak Cikgu Tiup mengucapkan ribuan terima kasih uh, atas kerjasama yang sangat baik di antara Cikgu Tiup dan juga PPD Hilir Perak. InsyaAllah kita akan cuba bekerjasama lagi kalau sebelum ni mungkin uh, PPD Hilir Perak hanya tahu saya untuk buat video semua. Kita akan hasilkan matlamat kita satu je. Kita punya KPI satu sekolah mesti ada seorang cikgu tube di daerah Hilir Perak. Okey, terbaik. Terima kasih banyak. Kita teruskan dengan Helmi untuk ucapan kepada peminat-peminatnya yang sedang menunggu. Hang lagi. <laughs> dia dengar okey tak? Okey, Cikgu okay. okay, Cik okay. Kan, nanti ada apa-apa pesanan terakhir, ucapan untuk peminat-peminat? Macam dia dengar ngaji eh, kau mau perasaan tak? Dekat webinar ni je kita buli Helmi. boleh dengar ke? Ya? Saya boleh. Boleh. boleh, boleh, Bagi ucapan mi cepat sebelum lain tak elok. Hello. Dengar, dengar. Dengar. Cakap, cakap. Cakap mi, cakap, cakap. Mi, cakap mi, cakap. Ni cakap ni. <laughs> okey, ada tak uh, ucapan apa-apa Cikgu Hamid boleh dengar ke kami di sini? Uh, mungkin dia sana hujan lebat kot. Oh okey. Okey, <laughs> tak <laughs> apa. Okey, tak Tambah apa lah. okay, okay, okay. Okay. Uh, saya ucapkan jutaan terima kasihlah. Ha. <laughs> <laughs> boleh. <laughs> Okay, sama-sama saya jawabkan sama-sama. Rasanya dia punya delay bukan satu uh, delay sama ada. Lain dah okey lah. Tapi saya okay, ucapkan okay okay. terima kasih lah kepada PPD okay. Hilir Perak atas penganjuran. Uh, juga kepada semua ahli panel, uh, moderator yang best semua malam ni. Uh, dan kepada rakan guru semua, uh, teruskan. Uh, <laughs> Okey. Okey. Ah, okay. okay. Baik. Okey. Pada pejabat teruskan. pendidikan daerah Hilir Perak sendiri ada mengucapkan terima kasih cikgu Helmi atas uh, kesudian untuk menerima jemputan kami. Okey, rasanya Cikgu Helmi pun mungkin ada masalah lain di situ dan kita pun sudah pun bersiaran selama satu jam tiga puluh minit dan uh, saya rasa um, eloklah kalau saya tamatkan webinar pada malam ini mungkin ada webinar 2.0 kita tak tahu cuma okay. daripada pihak saya sendiri moderator saya ingin meminta uh, maaf anda kata ada terkasar bahasa tersalah cakap atau tertekan panel-panel pada malam ini ya? Uh, mohon maaf atas, uh, atas kesalahan yang saya lakukan dan uh, sekian sahaja daripada saya Cikgu Syadia yang mewakili PPD Hilir Perak dan sehingga berjumpa lagi terima kasih assalamualaikum dan selamat malam bye, bye.